Halo, adik kelas. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar anda semua? Saya harap, saya doakan anda semua sihat walafiat. Okey, tu topik 3 kita sambung kita punya online punya teori. Tu topik 3 sekarang. Topik 3 dalam DT122 electrical wiring is wiring system. So, what is wiring system? CLO dalam topik 3. Okay, kalau anda tengok nota ni, upon the completion of this course, student should be able to apply the concept. Okay, ketiga-tiga CLO dalam DT122 electrical wiring digunakan dalam topik 3. CLO 1 lebih kepada teori kita nanti. Maksudnya quiz yang akan dijalankan melibatkan CLO 1. CLO 2 adalah amali kita, construct single phase domestic wiring according to MSIC 60364. Dan CLO 3 lebih kepada generic skill punya assessment. Okey, tu CLO yang terlibat. Domestic wiring. What is domestic wiring? Home typically are several kind of wiring for lighting and power distribution, permanently installed and portable, appliance, telephone, heating, ventilation system, control and computer network. Itu adalah panggil domestic wiring. Regulation for wiring installation vary widely around the world, with national region manifesto rule sometime in effect. Some place allow the homeowner to install some or all the wiring in the home. In home. Ada justification require to license technician or install wiring. Okay, dalam Malaysia, orang kompeten menjalankan wiring adalah wireman. Biasanya kalau anda beli rumah ke apa, ada siap dah wiring. Cuma kalau untuk tambahan ke apa, perlu orang yang kompeten buat wiring. Okay, manakala industrial wiring, dia sama aja 3 phase dengan single phase ni. Cuma bila 3 phase, dia ada 3 supply. 450 volt, manakala single phase adalah 240 volt. Apa dia beza single phase 3 phase ni? Kelas. Okey, sini saya tunjuk anda kiraanlah mudah. Okey. Satu fasa. Okey, jelas tak jelas tak? Kejaplah saya adjust kamera saya. Okey, sama dengan 240 volt. Manakala 3 fasa adalah 415 volt. Okey, secara logiknya lah kan. Kalau satu barang bernilai 10 sen, 3 barang dia akan jadi 30 sen. Itu secara teknikal punya kiraan. Tapi kenapa dalam wiring satu fasa 240, 3 fasa bukan 240 kali dengan 3? Kita akan dapat, kalau pakai kereta kita dapat 720 volt. Kenapa bukan 720 volt? Cuma 415, mana datang 415 ni? Itulah melalui calculation E phase untuk star. Kalau Malaysia punya dia pakai sistem star, dia ada dua sistem ni, star atau delta. Tapi kalau dalam Malaysia dia pakai star. Dalam star, sambungan bintang, E phase sama dengan setiga E line. Oh, silap. Saya terbalik. E line sama dengan setiga E phase. Ini adalah formula. Maka bila anda calculate pakai calculator, setiga kali dengan 240, kita akan dapat 415. Di sinilah wujudnya 415 ni. Tu star. Kalau delta, delta sama je sebenarnya. Delta maksud dia E phase sama dengan E line. E phase atau E line sama dengan E phase. Kenapa? Sebab kalau dalam delta, ini delta, anda ukur voltage line, voltage menentang line ni, dipanggil line red yellow. Antara line dengan line ni dipanggil voltage line, E line. Sama juga anda ukur dengan voltage fasa. Contohnya ni adalah fasa merah. Anda ukur sini adalah sama anda ukur sini. Sebab tu dalam delta, E line sama dengan E phase. Okey, kalau dalam nota PowerPoint, industrial wiring, needless to say, industrial wiring is essentially more complex form a residential wiring. Industrial wiring based on 3-phase electrical power. With 3-phase electric, the wire are smaller and the motor is smaller than a typical single-phase motor.
Dispector, low greater efficiency, longer lasting motor and wire. Okay, itu adalah gambar raja. Industrial wiring, three-phase. Type of wiring, clip wiring. What is clip wiring, CTS wiring, TRS wiring. Ataupun dulu ni kita panggil beton wiring lah. Dalam beton wiring tu dari CTS, dari TRS. Kemudian metal sheeted wiring or lead sheeted wiring, casing taping kat wiring. Itu type of wiring. Okay, ni bagi clip wiring. Dia clip wire tu dekat satu bahagian. Manakala CTS TRS, dia sebenarnya ikut jenis wire tu. Sama ada di CTS atau TRS. Biasanya lebih kepada wiring surface. Conduit wiring, casing wiring. Biasa dah. Ni casing. Adakah potong dia ikut sudut dan sebagainya untuk gunakan dia. Macam-macam jenis casing lah. Size casing. Ataupun conduit wiring. Antara sistem wire system yang lain, wiring system yang lain seperti konsi kita tanam dalam semen dan sebagainya. Benda ni sebelum kita buat wiring, kita tengok dulu. Dia bukan terus-terus buat wiring. Okey, saya nak buat wiring surface atau saya nak conceal, saya nak tanam. And kadang-kadang keadaan tempat anda bekerja tu ataupun rumah ke apa, tak boleh pun buat tanam dalam semen. Rumah tu rumah kayu, kan? Jadi macam mana sekalipun dia kena pakai surface. Sama ada button wiring ataupun conduit wiring. Tengok kat mana. Ataupun projek-projek contohnya tapak pesta, diorang buat fanfare kat situ. Itu pun dipanggil wiring sementara. Jadi dia ada dia punya peraturan-peraturan dia. Jadi kat mana, first kali sebelum wiring ni kita tengok keadaan dia dulu. Kos dia macam mana, faktor keselamatan macam mana, semua tu kena ambil kira. Okay, dalam wiring system juga anda belajar tentang type of cable and insulator. Okay, ni wiring memang dia akan guna kabel, benda yang main dia. Cable is a material or intermediate device connection of electrical energy to electrical equipment. Ada connection perantara di antara kita punya supply dengan kita punya equipment. A cable was considered perfect when it's a three part or at least two of the following part. Kurang-kurangnya dua. Dia ada conductor, dia ada insulation. Ada setengah benda dia perlu protection mekanik. Contohnya kita nak tanam kabel bawah tanah, amo kabel apa semua sebagainya. Okey, dia kena ada protection mekanik. Tapi sekurang-kurangnya kena ada dua. Conductor dan insulation. If the minimum requirement are not met, it cannot be called as a cable wire or it called conductor only. Okey. Kalau requirement tu tak dipenuhi, dia tak panggil benda tu sebagai apa ni kabel, dia panggil connector. Conductor, pengalir saja. Contohnya wayar Cooper je terbuka, kita tak panggil kabel. Kita panggil conductor, pengalir. Okay, part of cable. Dia ada pengalir dalam dia, insulator, protection mechanic. Dia ada conductor, usually from copper and aluminium. Biasanya kalau anda buat wiring, copper lah. Kita gunakan wayar tembaga. Pengalir terbaik adalah emas, tapi emas kos ni tinggi lah. Tak, orang tak buat wiring dengan emas. Cable insulation coating as a high resistance to prevent flow out. Selain daripada high resistance, dia juga prevent daripada harbor. Mechanical protection, cover from injury from the mechanical hazard. Contohnya ada cangkuk, kita dah tanam kabel tu bawah tanah, kita cangkul ke apa, kalau pakai kabel biasa memang anda kena renjatan ya. Atau kabel tu boleh luka, pokok tombang ke apa kat efek. Jadi kita perlu ada mechanical protection. Okay, ni sample kabel bawah tanah, underground kabel. Ni bukan amok kabel underground kabel, voltan tinggi punya underground. Jadi dia ada 7 lapisan. Sebelum aluminium, dia ada lapisan. Okay, insulator, pengalir. Various material insulation layer are used for conductor protection. Cable selection is according to insulation layer must be done correctly. For the type of wire insulation, as shown in the table below. Kalau kita guna surface, kita guna double insulate conductor. Itu beza surface dengan conduit apa sebagainya. Apa dia panggil double insulate conductor? Okey, surface jarang dah orang gunakan. Contohnya lah, okey, ni kabel double insulate. Anda buang penebat dia. Sebenarnya kalau betul-betul ni,
Dia ada lagi satu penabat. Maksudnya ada double yang sulit. Ini dipanggil double sulit conductor. Biasanya ni peraturan IEE MSIC 60304 untuk surface wiring memang double sulit. Manakala untuk underground cable mesti ada protection mechanical, amok cable dan sebagainya. Okey. Seterusnya adalah correction factor. Correction factor ni lebih kepada kita nak jaga hubber ambient. If the number of cable installed together is occurring current, they will warm up. Okay, bila kita join 2-3 cable berada dalam satu tempat, kita clip ke dia, masuk dalam pipe PVC ke, dia ada hubber dia. Those which the outside of the group will be able to transmit heat outward will be restrict losing heat inward toward other warm cable. Dia boleh effect mana-mana cable dalam dia bila ni. Bila dalam cable tu dalam group dalam join. Dan jadi correction factor dia ada table dia, ada kiraan dia. Dan bukan itu bukan boleh masuk contohnya ambient factor ni ataupun power factor correction. Satu pipe ni kita sumbat selagi boleh sampai padat. Dari segi correction factor fail dah tu. Dia ada standard dia. Atau ada formula dia, ada kiraan dia menggunakan table untuk membetulkan correction factor. Okey, simbol-simbol correction factor kalau dalam mata PowerPoint anda. CA adalah correction factor for ambient temperature, manakala CG for cable grouping. Itu simbol. Ambient temperature standard of reference temperature for the insulation cable is 300 degrees Celsius, 30 darjah Celsius. If the cable is in condition with the ambient temperature is in excess of this, the correction factor must be able to calculate the required cable cross section. The table correction ni adalah table dia ni. BO in BS 7671. Manakala di simbol dalam table tu CA for ambient temperature. Selecting cable size. Okay, dia kalau anda buat wiring, dia ada dah standard dia. Untuk lampu JKA standardkan dia 1.5. Lampu yang kipas lah. Anda buat wiring lampu yang kipas kat rumah anda, domestic wiring lah. Rumah kedai pun kalau pakai domestic punya wiring, single phase punya wiring, single three phase pun sama juga. Untuk lampu dan kipas menggunakan wayar 1.5mm square. Itu standard dia. Boleh tinggi, tak boleh kurang. Manakala untuk soket outlet menggunakan 2.5mm square. Tapi macam mana kita nak kira beban yang lain tu selain dari soket outlet dengan lampu dan kipas? Kita nak kira beban bernilai 3kW. Ada satu latihan. Kejap lah. Kira kabel lah. Kira kabel termasuk dalam quiz saya. Quiz 2. Jadi sila alert benda ni. Okay. Segala latihan ni saya akan bagi nanti dalam, saya upload dalam Sidos nanti. Okay, kalau dia kata supply mungkin kurang jelas ke, boleh lah untuk bantu anda penerangan. 240 supply single phase. Okay, jarak pemasangan sepanjang 60 meter. Ditulis itu conduit wiring system, menggunakan conduit wiring. Manakala beban yang diset adalah 3kW. Okay, soalan dia, calculate the minimum size cable of diagram wiring below. Jadi first kali untuk kira kabel ni, anda kena tahu dulu voltage drop. Dia ada peraturan voltage drop. Voltage drop rule must be below 4% from supply voltage. Mesti kurang daripada 4% daripada supply voltage. Okay, single phase 240 kali dengan 4% is 9.6. Manakala 3 phase 415 by 4% is 16.6 volt. Itu adalah peraturan. Mesti kurang lah. Anda kira-kira-kira lebih, maksud dia salah lah kiraan dia. Okay, sampel sekarang ni lah. Kita dah tahu dah load dia 3kW. 3kW maksud dia 3000W. Bahagi dengan voltan, kita akan dapat 12.5. Itulah arus load IL. Manakala IN arus nominal. Kita ambil lebih. Maksud dia kita nak masuk MCB ni, kita tahu dah beban kita 12.5.
Kalau kita pakai MCB 6 ampere, trip MCB kita. Jadi kita pakai osnamina kita, kita anggapkan dia 20 ampere. Ha, kita ambil lebih. Sekarang kita tengok table 9D1. Table. Ada table dalam nota saya. Okey. Kalau anda tengok dekat reference 3, maksud dia kita ni ikut wiring system lah. Sekarang kita guna wiring system. Wiring system jenis conduit. Jadi kita guna reference method 3. Method 3 sekarang untuk method 3. Single phase, method 3. 20 tak ada. Okey, kita ambil 18 lah ni. 18 millivolt ampere per meter. Kabel dia adalah 2.5. Okey, berbalik kepada latihan tadi. 12.5 lah tadi. Kejap, check semula. Okey, IB. Arus beban AL ni, ni lah AL 12.5 ni yang kita dapat ni. 12.5 kali length kali 60 kali dengan 18. 18 ni jadi 18 millivolt. 18. Kali mana nota PowerPoint saya ni? Okey. Kali dengan 18 bagi dengan 1000. So dia millivolt tadi. Formula tu millivolt ampere meter. Jadi kita bagi dengan 1000, kita akan dapat 13.5. Jadi kalau ikut peraturan dia, single phase dia tak boleh tinggi daripada 9.6, mesti below. Jadi dia melebihi voltage drop punya rule. Jadi 2.5 tak dibenarkan. Sekarang kita tengok size 4 pula dalam table tu, 9D1. Saya sempat lah. Adalah 11. Kejap, pasal video saya tak bergerak ni. Tak apalah, saya teruskan lah. Maksud dia, daripada table 4D1B tu, 4, 11. Pada kiraan, 12.5 kali 60 kali 11 bahagi dengan 1000. Kita akan dapat 8.25 volt. Jadi dia di bawah 9.6 volt. Maka kabel minima yang dibenarkan adalah 4 mm². Tu macam cara nak kira kabel. Okey, saya ringkaskan tentang wiring system. Okey, wiring system lah, kalau dalam anda tengok anda punya syllabus, apa benda yang perlu anda belajar. Remember the mistake electrical insulation. Draw the wiring schematic diagram. Maksudnya anda boleh lukis litar wiring dan litar schematic. Apa beza dua-dua benda ni? Okey, ni litar wiring dan litar schematic. Okay, ni nota saya, buku saya. Ni antara schematic diagram. Gambar raja skema untuk litar lampu. Ni pun schematic diagram untuk litar pengguna. Ni semua schematic diagram. Ni wiring diagram dekat pelan. Pelan rumah. Okay, anda boleh kena jelas benda tu. Kuis satu circuit diagram punya litar anda kena lukis. Okey, dalam silibus juga identify type of wiring. Okey, kita identify dah tadi, clip wiring, baton wiring, surface wiring. Surface wiring, baton wiring lah. Kemudian conduit, conceal, casing dan sebagainya. Kemudian dalam wiring system juga, subtopic 3.1, anda boleh choose the suitable cable size. Maksudnya anda menggunakan size kabel yang betul.
Okay. Subtopik yang berikutnya adalah understand selection and composite size. Correction factor, diversity factor. Diversity factor ni faktor kepelbagaian. Maksudnya kita calculate arus kita, arus permintaan dengan arus maksimum. Tu diversity factor. Kiraan dia dalam subtopik ni, 3.2 ni. Explain to calculate select cable size from 4D to 4G table. Table yang kita guna tadi. Okay, subtopik 3.3, apply dekat semua circuit. Ni lebih kepada amali yang CLO 2 ni. Anda apply. So, apply bila dekat lab nanti anda apa ni, menjalankan benda ni. DB. Anda boleh pasang DB ni. Benda-benda yang terpisah ni anda pasang dalam box dia. Macam mana nak pasang dia ni? Kalau ikut peraturan. Okay, ni. Guideline for electrical design wiring. Bawah standard kita ni. Anda perasan daripada supply, cut off dengan meter link, pergi kepada meter, pergi kepada main switch. Daripada main switch tu dia pecah dua. Ni saya cerita pasal ni, RCCD perlu menggunakan dua. Daripada RCCD tu, okey, dia pecahkan satu bahagian untuk lighting dan satu bahagian lagi untuk power circuit. Okey, anda akan buat amali nanti pasang DB dan sebagainya. Kemudian anda guna formula untuk kira arus permintaan, arus demand lah. Apparent current demand, arus dia. Maksud dia dalam satu rumah tu bila dah buat 10 lampu, 20 lampu, 5 kipas dan sebagainya, ada arus current demand. Kena kira benda tu. Kemudian anda buat construct wiring insulation, anda buat lab nanti dekat ni sampai ke final circuit. Final circuit tu maksud dia ke dinding lah, ke lampu dan sebagainya. Kemudian use protecting device for lighting and power circuit. Okay, peralatan protecting device macam contohnya MCB dan sebagainya tadi, protecting device. Kemudian takrif. Okay, takrif. Takrif Anda belajar juga dalam topik 3 adalah takrif. Takrif ni kita nak kira bil. Okay, anda buat try buat latihan kira bil ni. Anda boleh buka page TNB, anda type dekat Google takrif TNB for single phase wiring. Okey, ni adalah bil tahun 93. Sekarang soalan latihan saya yang saya perlukan. Dia menggunakan sebanyak 60 kilowatt per hour. Jadi berapakah bil yang digunakannya? Kalau dulu kadar satu unit adalah 20 sen. Jadi bayaran dia ada RM13. Sekarang saya nak tahu dengan rate sekarang ni, tarif sekarang ni, belajar sendiri apa semua, buka tarif. Saya nak tahu berapa, kalau 65 kilowatt, berapakah bayaran yang harus owner selesaikan? Ni adalah bil TNB tahun 93. Nanti ada buat latihan dalam guru ke apa, bolehlah catanya apa ni, beritahu kat saya berapakah bil elektrik yang sepatutnya. Okey, dalam topik 3 juga, anda apply sustainable energy practice. Benda-benda yang menjimatkan tenaga. Kebanyakannya rumah sekarang dipakai, banyak pakai direct current punya load. Lampu DC, LED tu DC lah, direct current. AC alternate current, arus ulang alik. Kalau daripada supply TNB, AC. Kita akan banyak gunakan. Contohnya peti sejuk guna inverter, aircon guna inverter. Semua tu sebab kita nak guna motor DC. Jadi kita boleh menjimatkan elektrik. Okey, selesai topik 3. So, minggu depan tak silap saya anda kena masuk lab dah kan? Jadi apa persediaan anda masuk lab? Ikuti SOP yang standard yang telah ditetapkan. Masuk bengkel saya, masuk bengkel pesyar-pesyaran lain. Walaupun saya cuma tenaga pengajar untuk DET 1A dengan 1E. Bagi kelas-kelas lain B, C, ET, E, DET yang lain kan? Ataupun DEP ke, DEP ada satu kelas, DE ada dua kelas. Percara-percara lain anda ikutlah dia punya prosedur SOP dia. Masuk pintu kita scan, saya cek suhu anda. Kalau di bawah suhu normal, okey masuk. Penjarakan sosial jaga. Kadang bila lab ni anda berkumpul, walaupun saya buat penjarakan pun kita kontrol lah benda tu. Semoga kita dilindungi oleh Allah sebagainya. Okey, tentang tool apa yang nak guna dalam lab. Okey, saya minta pertolongan anda. Tolonglah beli benda ni. Sebab benda ni rajin hilang dari bengkel saya. Jadi saya wajibkan belajar beli.
ni wire stripper ni, wire kabel cutter. Dekat, kalau dekat Pulimas, depan tu ada DIY kan, dekat kawasan Simak BDI tu. Ha, murah je benda ni lah. Tak silap saya RM4-5 kot satu ni. Saya tak wajibkan seorang satu, cukup by group. Ha, kita akan pecah group 2 orang satu group atau 3 orang satu group. Ha, anda pilih sendiri ataupun masuk masuk kelas nanti saya, kita buat pecahan group dan sebagainya. Ha, 2 orang satu group ke. Sekurang-kurangnya kalau ada seorang satu lagi baik. Sebab benarnya ada gunakan sampai bila-bila. Benda ni bukan mahal mana pun kan. Anda boleh gunakan. Wireman memang kena gunakan benda ni, wire stripper ni. Ha, anda boleh potong, anda boleh buang penebat dan sebagainya. Anda boleh clip apa ni dan sebagainya. Ha? Dan tool yang kedua adalah test pen. Seorang satu. Ha, test pen dalam RM2-3 kot. Pakaian, pakaian yang bersesuaian. Kalau perempuan, kalau boleh elakkan berpakaian baju kurung. Ha, pakai casual, pakai seluar dan sebagainya. Tapi janganlah ketat sangat. Ha, pakai seluar untuk bekerja lah, bukan untuk berjalan, untuk bersosial. Ha, barang kemas elakkan. Jam, anda jam apa semua boleh. Ha, cuma hati-hatilah. Ha? Dan sebagainya. Kasut, ketua program saya telah wajibkan pelajar ataupun standard dia untuk peraturan masuk bengkel perlu pakai safety shoes. Safety shoes, kasut yang bertutup penuh. Kalau boleh ada steel dia. Maksudnya kita benda jatuh, besi jatuh ke apa kaki kita, kita steel dilindungi. Ha? Pakai PPE tu, standard pakaian. Ni sekadar teori saja. Saya boleh bantu anda. Ha? Di kerja amali, ada tetap kita kena belajar. Saya akan bantu pula anda macam mana amali dan sebagainya. Ha? Cuma saya harap dengan penerangan saya ni dapat membantu sebanyak penerangan anda tentang topik 3. Itu saja. Assalamualaikum. Bye.